Padang harga sawit tengah sedap ni, benda nak tunggu lagi. Ha, nak memekak-mekak benda lagi, gilah kek sawit. Ya? Ha. Dua hari awak juga yang cakap. Orang tu cakap pandailah, cakap lain buat lainlah. Dia dah naikkan harga sawit tu. Ha, apa lagi awak tunggu? Ya? Ha. Biarlah dia nak cakap banyak pun. Dia memang pandai buat kerja, dia naikkan harga sawit. Ya? Ha. Tak payahlah fikir banyak orang, gilah kek sawit, ya. Pas jugalah kita, ya. Nak mengata dia sekarang ni susah sikitlah sepasal harga kelapa sawit tengah sedap. Ha? Ha, kita ucapkan terima kasihlah, ya. Kau ni memang luas benda lah orang, ya. Memang tak ada kona-kona lah. Kalau harga tengah sedap, kau cakap sedap dan berterima kasihlah, menyambut baiklah, ya. Usaha yang awak lakukan terhadap orang kampung, ya. Ha, memang kita sanjung tinggi lah. Ha? Ha, kekalkan begitu. Ingat orang kampung, ya. Ha, sebab satu hari nanti awak akan bina pentas dan bercakap dengan orang kampung, nak mengadu itu, mengadu ini terhadap orang kampung, ya. Bila dah senang awak tak ingat. Ha, sekarang ni awak naikkan harga kelapa sawit seimbanglah. Ha? Ha, dengan kejayaan yang awak dah capai, maka awak bagi sikit rasa pada orang kampung dengan menaikkan harga kelapa sawit, harga getah. Ha, begitu bagus. Ya? Terima kasih banyak-banyak. Itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih.